Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina muhammadin wa ala ahli wa sahbihi isyma'in. Terima kasih kepada saudari pengacari majlis. Yang berbahagia, Datuk Haji Ibrahim bin Abdul Rahman, Ketua Pengarah Jabatan Penerangan Malaysia... Datin Kamsurina Ahmad Hanafi mewakili pengarah pendidikan wilayah Persekutuan Putrajaya Puan Nur Hanizan binti Manaf pengarah cawangan perhubungan antarabangsa Jabatan Penerangan Malaysia Encik Muhammad Khairi bin Abdul Rahman mewakili pengarah Jabatan Penerangan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur Puan Najmiah binti Mat Syahabuddin Wakil Pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya, Prising 91, Puan Norzah Muhammad Kasim, Wakil Guru Besar Sekolah Kebangsaan Prising 91, Guru-Guru, Para Pendidik, Adik-Adik, Pelajar Sekolah sekalian. Pertama-tamanya kita sama-sama uh, berpanjatkan -sama kesyukuran kita kehadirat Allah Ta'ala saya uh, berdiri di hadapan ini sebagai mewakili yang berhormat Menteri Wilayah Persekutuan Tengku Adnan bin Tengku Mansur dan ingin menyampaikan salam takziah daripada beliau yang tidak dapat sama-sama dengan uh, tuan-tuan adik-adik sekalian kerana ketetapan yang lebih mendesak dan uh, beliau uh, uh, mewakilkan acara ataupun majlis perasmian ini kepada saya dan izinkan saya untuk menyampaikan uh, ucapan beliau terlebih dahulu. Uh. Terlebih dahulu marilah kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu taala kerana di atas limpah dan kurnianya pada pagi ini kita dapat berhimpun di dalam majlis program ASEAN at School. Um Program pada kali ini juga amat bermakna dan memberi inspirasi baru kepada golongan yang sangat kita sayangi dan harapkan iaitu golongan para pelajar yang merupakan warisan kita nanti. Oleh yang demikian, saya merakamkan jutaan terima kasih dan tahniah kepada yang berbahagia Datuk Haji Ibrahim Abdul Rahman, Ketua Pengarah Penerangan Malaysia atas inisiatif Jabatan Penerangan Malaysia dalam menganjurkan program seumpama ini bagi memberi peluang generasi muda mengambil bahagian dan menunjukkan pengetahuan para pelajar tentang negara-negara ASEAN. Sebelum saya berucap lebih lanjut, izinkan saya mengimbas kembali sejarah pembentukan negara-negara ASEAN dan kenapa Malaysia menjadi antara negara yang terawal menganggotai ASEAN. ASEAN ditubuhkan pada 8 Ogos 1967 oleh lima negara pengasas iaitu Malaysia, Indonesia, Thailand, Filipina dan Singapura. Matlamat utama penubuhan ASEAN adalah untuk menjadikan negara-negara ASEAN berkecuali tidak dipengaruhi dan terlibat dengan pergolakan kuasa besar negara-negara luar. Penubuhan ASEAN juga sebagai langkah untuk mempercepatkan lagi pertumbuhan ekonomi kemajuan sosial dan perkembangan kebudayaan di rantau ini. Cita-cita ini digerakkan melalui usaha dan tindakan bersama dengan semangat persamaan dan perkongsian. Langkah-langkah ini diambil sebagai usaha mengukuhkan asas penubuhan sebuah masyarakat yang aman, makmur di negara-negara Asia Tenggara. ASEAN seterusnya terus menuju ke hadapan dengan kerjasama yang lebih berkesan dalam bidang pertanian, industri dan perdagangan. Masalah perdagangan yang timbul diatasi melalui perundingan serta memudahkan proses-proses perdagangan serta mengambil langkah-langkah meningkatkan infrastruktur pengangkutan dan perhubungan. Kini ASEAN berkembang ke arah mengukuhkan kerjasama sebagai satu kesatuan Supaya masalah lebih mudah diatasi Berfungsi dengan lebih teratur Dan menjadi satu kesatuan yang kukuh Negara kita sedang berada di landasan yang tepat Dan selaras dengan garis masa yang telah kita rancang Malaysia sesungguhnya komited terhadap usaha-usaha untuk mengukuhkan ASEAN Sebagai satu kesatuan secara berterusan Kita menyokong penubuhan komuniti ASEAN Dan komuniti ASEAN bermaksud satu masyarakat yang berkongsi perasaan Bahawa mereka mempunyai satu identiti yang sama Dengan satu hal tuju Strategik yang serupa Di bawah naungan satu kesatuan yang lebih kukuh Ini bermaksud dengan wujudnya komuniti ASEAN Maka warga ASEAN boleh bersaing secara efektif Dalam semua sektor ekonomi di negara ASEAN Dari segi sosiopolitik matlamat mewujudkan komuniti ASEAN adalah bagi melahirkan masyarakat yang hidup dalam keadaan aman serta mewujudkan kestabilan serantau dengan menggalakkan negara-negara anggota menjalin hubungan serta menghormati keadilan dan undang-undang mematuhi prinsip-prinsip piagam pertubuhan bangsa-bangsa bersatu keamanan dan kemakmuran rantau Asia Tenggara amat penting kerana perkembangan politik dalaman negara di Asia Tenggara ada kalangkala tidak stabil kerana berlainan fahaman ideologi politik dan bagi menjamin kestabilan ini terus mantap negara-negara ASEAN perlu bersatu padu dan bekerjasama kita semua maklum bahawa penduduk ASEAN terdiri daripada masyarakat yang mempunyai persamaan dari ras bahasa agama budaya dan yang saling boleh berhubung secara fizikal serta mempunyai kaitan talian sejarah. Ini bermakna juga rakyat ASEAN mengamalkan nilai, norma dan kepercayaan yang ada persamaan. Oleh itu di bawah ASEAN, masyarakat digalakkan bergerak secara kooperatif yang saling menghormati, berkasih sayang, hidup aman, bantu membantu dan bertanggungjawab antara satu sama lain. Dengan kata lain, menggalakkan rakyat ASEAN membentuk komuniti ke arah a strong foundation for greater understanding good neighborliness and a sense of responsibility namun begitu cabaran sekarang ramai beranggapan semangat ASEAN hanya ada di kalangan pemimpin ASEAN dan bukan di peringkat rakyat dengan rakyat ini merupakan halangan yang kita hadapi sekarang ramai rakyat kita tidak faham atau tahu berkaitan ASEAN khususnya mengenai komuniti ASEAN dan apa semangat ASEAN kepada Malaysia atau sebaliknya adalah menjadi harapan kerajaan supaya semua rakyat ASEAN mengambil hak atau ownership kepada ASEAN itu sendiri. Ini bermaksud ASEAN adalah hak warga ASEAN. Oleh itu kita perlu bergerak atau melaksanakan program memasarkan maklumat ASEAN dalam acuan seperti ini khususnya kepada golongan muda. Sesungguhnya saya amat berbesar hati apabila dimaklumkan bahawa program ASEAN Day School yang dianjurkan oleh Jabatan Penerangan Malaysia ini adalah bertujuan untuk meningkatkan pengetahuan dan kefahaman masyarakat, terutama para pelajar yang hadir pada hari ini berkaitan dengan negara-negara ASEAN. Saya amat berharap semoga program outreach pendidikan ini akan meningkatkan kefahaman para pelajar tentang apakah yang dimaksudkan dengan ASEAN pengenalan hubungan antara bangsa sesama negara-negara jiran khususnya negara-negara ASEAN di Malaysia. Matlamat utama melentur buluh biar dari rebungnya bagi mewujudkan informasi harmoni yang digambarkan melalui pelbagai aktiviti termasuk visual agar ia lebih difahami oleh para pelajar Sesungguhnya pendekatan yang seharusnya dipuji kerana dengan cara ini para pelajar akan lebih menghayati maklumat yang hendak disampaikan. Sebelum saya mengakhiri ucapan sekali lagi saya ingin merakamkan ucapan syabas dan tahniah kepada yang berbahagia Datuk Haji Ibrahim Abdul Rahman Ketua Pengarah Penerangan Malaysia atas usaha murni mengadakan program sebegini tidak dilupakan juga kepada Jabatan Pendidikan Putrajaya terutama warga pengelola, pengelola dan pendidik Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya Prising 91 dan Sekolah Kebangsaan Putrajaya Prising 91 yang telah menyokong usaha ini dan diharapkan para pelajar dan hadirin yang hadir dapat mengambil peluang mendekati dan mendalami maklumat tentang negara ASEAN serta memahami mengapa komuniti ASEAN perlu direalisasikan. Akhir kata saya dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim dengan sukacitanya merasmikan program ASEAN at School Anjuran Jabatan Penerangan Malaysia. Sekian saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.